So nama tokoh yang kita ingin bicarakan pada hari ini ialah uh, kalau di Malaysia dikenali sebagai Tan Sri ya, Tan Sri Profesor Dr. Syed Muhammad Naqib al attas uh, Tan Sri ini merupakan uh, uh, apa, pemberian uh, kepada tokoh-tokoh seperti Datuk juga tapi Tan Sri ini lebih tinggi lagi. Uh, dan uh, disebabkan tema kita adalah merupakan tema kolonialisme, dan penjajahan uh, maka saya uh, kira uh, saya sentuh sedikit sebanyak juga uh, beberapa kaitan antara tema kita ini dengan pemikiran beliau. Tetapi sebelum itu saya kira kita harus uh, mengembangkan uh, perspektif ataupun tarif kita kepada penjajahan itu. Uh, bukan sekadar penjajahan itu kita maksudkan penjajahan dalam bentuk fizikal uh, dan jasmani sahaja. Malah yang mungkin lebih lebih uh, terkesan, lebih berpengaruh, lebih signifikan ialah penjajahan dalam bentuk pemikiran. Dan saya teringat kata-kata Prof uh, Jimli tadi uh, mengatakan bahawa dalam konteks penjajahan, termasuk penjajahan di Alam Melayu ini, uh, yang yang awal datangnya ialah dalam bentuk ekonomi, kan? Uh, dan uh, dan hampir semua kes itu kebanyakannya uh, bermula dengan penjajahan ekonomi dan akhir sekali barulah penjajahan dalam bentuk kebudayaan dan uh, pemikiran tetapi saya nak tambah walaupun bermulanya dengan penjajahan ekonomi tetapi yang akh, berakhirnya uh, ialah yang terakhir akan pergi ialah penjajahan pemikiran uh, ekonomi mungkin kita boleh independent kita boleh bebas, boleh merdeka lebih awal tetapi yang datang terakhir itu yaitu kebudayaan dan pemikiran itulah yang paling akhir bergerak ataupun uh, terkeluar daripada negara-negara yang dijajah. Dan ternyata pada hari ini kita lihat uh, banyak negara-negara muslim misalnya walaupun sudah bebas merdeka dari penjajahan hampir 100 tahun uh, tetapi masih lagi dari sudut pemikiran, dari sudut pandangan alam, world view, dari sudut ilmunya masih terjajah masih lagi mengambil kerangka-kerangka uh, penjajah itu dan tidak mampu untuk keluar daripada uh, ikatan ataupun uh, cengkaman uh, pemikiran penjajah tersebut. Jadi saya kira di sinilah uh, peranan Profesor Tan Sri Syed Muhammad Naqib al atas cukup besar. Mungkin beliau tidak terlibat secara langsung uh, dalam konteks uh, apa terlibat dalam gerakan anti penjajah yang bersifat uh, fizikal, tetapi beliau amat, uh, uh, amat mendalam dalam pemikiran dan juga ide-ide besar mengkritik dan juga menghujah pandangan-pandangan uh, yang datang dari negara-negara uh, penjajah seperti negara-negara barat. Uh, sebelum kita pergi lebih lanjut uh, mengenai ide-ide atau pemikiran besar Profesor Alatas, uh, mungkin sedikit kita mulakan dengan uh, biodata ataupun biografi uh, beliau uh, dari sudut keturunan beliau merupakan uh, seorang yang berketurunan uh, terus kepada Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam melalui jalur uh, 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 Saidina Hussein dari keluarga Ba'lawi ba di Hadramaut dan dan keturunan beliau merupakan keturunan yang uh, yang uh, ber akar umbi ataupun ber, uh, teraskan uh, golongan ilmuan dan juga ulama-ulama kerohanian. Uh, misalnya Datuk sebelah bapanya Said Abdullah bin Muhsin merupakan seorang wali yang amat berpengaruh di Indonesia dan juga di negara Arab. Dan di sebelah ibunya uh, juga datuknya Said Muhammad Idrus merupakan guru dan pembimbing rohani Said Abu Hafs uh, Saiban dari Hadramaut yang yang juga berperanan membawa Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Uh, ulama besar di alam Melayu itu, itu ke ke dunia Melayu. Dan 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 beliau juga mempunyai kaitan keluarga dengan Sultan Abu Bakar Johor melalui uh, jalur neneknya Ruqayyah Hanum. Uh, dari sudut uh, keilmuan, uh, Prof Alatas merupakan tokoh ilmuan yang punya teras ilmu-ilmu tradisi Islam yang amat kuat dan juga mempunyai kekuatan pemikiran yang begitu tajam dan mendalam. Uh, dan pengalaman yang cukup luas berhadapan dengan uh, peradaban Barat uh, kerana uh, beliau menyambung uh, pembelajaran di peringkat pasca sarjana itu di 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 England dan juga di Canada. Uh, ketika kecil beliau sudah didedahkan dengan karya-karya agung berkaitan dengan sejarah, sastra, agama dan penulisan-penulisan uh, sastra klasik Barat. Di perpustakaan keluarganya di Johor, dan uh, ketika beliau uh, menyambung pelajaran di peringkat pengajian tinggi itu, uh, beliau ke McGill University of McGill Canada uh, di peringkat masters dan juga di School of Oriental and African Studies di London dalam uh, uh, bidang ataupun peringkat PhD dan mengkaji uh, dua tokoh penting uh, ulama uh, alam Melayu iaitu Hamzah Fansuri dan juga Nuruddin Ar-Raniri. Dan dan beliau juga berpengalaman uh, berdiskusi, uh, bertukar pandangan, berdialog, berdebat dengan tokoh-tokoh intelektual besar seperti A.J. Arbery, Profesor Fadur Rahman, Profesor Toshihiko Izutsu, uh, Profesor Syed Hussein Nasser, Sir Richard Winstead dan lain-lain lagi. Dan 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 Kekuatan ilmu beliau itu dapat kita lihat apabila beliau membina dan memimpin Institut Antarabangsa Pemikiran dan Tabir Islam atau International Institute of Islamic Thought and Civilization (ISTAC) uh, dari tahun 1989 hinggalah uh, 2002 yang dibantu oleh uh, Profesor uh, Wan Muhammad Nur Wan Daud uh, uh, ketika. Uh, uh, masa kepimpinan beliau. Dari sudut dari sudut uh, kehebatan ilmu beliau antara lain adalah fitrah ilmu yang uh, begitu multidisciplinary uh, merentas disiplin dan uh, beliau menguasai ilmu-ilmu uh, uh, pemikiran yang penting seperti metafizik uh, falsafah, uh, teologi, uh, tasawuf, uh, bahasa, sejarah Uh, etika sastra pendidikan dan peradaban dan dan setiap bidang-bidang itu kita dapat baca penulisan-penulisan uh, khusus beliau yang uh, mungkin sebahagian kita sudah pun uh, um, mempunyai atau memilikinya walaupun uh, biasanya uh, orang kalau bercakap tentang karya-karya Prof Alatas ni ramai yang mengatakan bahawa karyanya berat uh, tetapi saya kira uh, uh, tidak ada pemikiran yang serius oleh pemikir-pemikir Islam kita dahulu yang yang ringan semuanya berat-berat belaka. Cuma yang penting adalah kita tekun mendalami penulisan-penulisan tokoh-tokoh ini dan kita juga perlu baca syarah-syarah ataupun komentari kepada karya-karya tokoh-tokoh ini melalui penulisan mungkin murid-muridnya ataupun Sarjana-sarjana yang yang mengkaji dan juga mensyarahkan pemikiran beliau. Uh, dalam karya-karya Prof Alatas juga diuraikan isu-isu besar dan mendalam dan dan saya kira yang satu yang agak uh, penting untuk kita uh, faham uh, mengenai pemikiran Prof Alatas ini uh, setiap uh, setiap satu idea beliau itu nantinya akan ada kaitan dengan satu idea yang lain dan kesemuanya dihuraikan dalam satu sistem yang cukup harmoni. Dan saya kira dalam sejarah uh, falsafa, pemikiran dan peradaban Islam pun kita ada tokoh-tokoh seperti ini yang uh, mempunyai sistem pemikirannya yang tersendiri dan dan mampu untuk mengaitkan antara satu uh, faham atau satu idea kepada satu idea yang lain dengan dengan begitu harmoni sekali. Dan dan saya kira dalam kita melihat Uh, kekuatan dan kelemahan ilmuan dan agamawan kita pada hari ini uh, saya lihat salah satu kelemahan uh, mungkin kita punya pendakwah ataupun ilmuan agama kita pada hari ini ialah uh, kadang-kadang mereka uh, menyentuh hal-hal agama itu dari dari sudut yang terpisah-pisah dan kadang tidak mampu untuk mengaitkan satu idea kepada satu idea yang lain dalam dalam bentuknya yang harmoni Uh, kerana itu merupakan satu satu benda yang yang amat mencabar. Dan kalau kita lihat uh, uh, perkembangan uh, pemikiran Islam tak kiralah sama ada dalam uh, teologi ataupun dalam fiqh usul fiqh selalunya a uh, tokoh-tokoh ulama kita ini, dia mempunyai dia punya kerangka sistem ilmunya yang amat a uh, kukuh. Dan sebab itu akhirnya hari ini kita juga menamakan pemikiran tokoh-tokoh itu sebagai satu satu sekolah pemikiran ataupun satu mazhab. Kalau Asy-Syafi'i misalnya dia ada mazhab Syafi'i, mazhab Hanafi. Dalam dalam akidah kita ada mazhab Asy'ariyah misalnya, Maturidiyah. Itu sendiri merupakan cerminan kepada bahawa tokoh itu mampu untuk menawarkan satu kerangka pemikiran yang akhirnya ee uh, uh, ilmuwan ilmuan yang datang sarjana-sarjana datang selepasnya itu dapat mengembangkan pemikiran itu dalam satu dalam satu konsep besar yang amat sistematik sifatnya. Ah uh, sebab itu kita masih namakan misalnya pemikirannya itu sebagai satu mazhab uh, pemikiran atas nama beliau kerana uh, uh, orang yang awal itu mampu untuk memberikan kerangka besar dan juga uh, sistem yang cukup harmoni Uh, saya saya rasa uh, uh, ciri itu ada pada profesor latas kerana uh, apa saja huraian yang beliau berikan dalam pelbagai karya-karya beliau itu nantinya dia akan dikaitkan dengan konsep-konsep yang telah dibincangkan dalam karya yang lain. Akhirnya kita dapat kita dapat eh uh, uh, membina satu sistem pemikiran uh, profesor latas ini dan boleh mengaitkan satu idea ke satu idea yang lain. Uh, misalnya tentang uh, pandangan beliau tentang world view pandangan alam, pandangan beliau tentang agama pandangan beliau tentang ilmu, tentang insan, tentang keadilan, tentang adab, tentang hikmah uh, tentang tentang persejarahan the philosophy of history dan lain-lain lagi dan uh, profan latas dari sudut kerangka pemikiran, Islamnya masih dalam kerangka ahli sunnah wal jamaah sama ada dalam teologi, falsafah dan juga dalam tasawuf beliau bukan sekadar pemikir yang melontarkan pandangan uh, dan dan idea-idea besar uh, tanpa uh, uh, membuktikannya dalam konteks uh, pelaksanaan terutama sekali dalam sistem pendidikan. Ini terbukti misalnya beliau juga banyak menyumbang uh, dalam sistem pendidikan dan pemikiran uh, di Malaysia. Dengan penglibatan beliau sebagai misalnya Dekan ataupun Dean Fakulti Sastra Universiti Melaya pada tahun 1968 hingga 1970, dan kemudiannya beliau juga merupakan salah seorang pengasas Universiti Kebangsaan Malaysia dan juga kemudiannya menjadi Dekan Fakulti Bahasa dan Sastra Melayu UKM pada 1970. Kemudiannya beliau juga menjawat jawatan pengarah. Institut Bahasa Kesusasteraan dan Kebudayaan Melayu UKM juga tahun 1973 dan dan yang terakhir beliau merupakan pengasas dan pengarah Institut Antarabangsa Pemikiran dan Tabatur Islam Istag yang saya saya rasa kita semua uh, kenal dan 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 pernah uh, ke sebahagian pernah uh, meng, uh, hadir menghadirkan diri ke ke ISTAC di Kuala Lumpur. Uh. Seterusnya uh, Uh, kalau kita melihat dari sudut individu pula, dari sudut uh, personalitinya, Prof. Alatas merupakan seorang yang cukup uh, uh, disiplin, berdisiplin dan tegas uh, dalam uh, prinsip dan juga uh, kepercayaan. Dan dan antara lain uh, disiplin dan ketegasan itu uh, datangnya dari tradisi ketenteraan yang beliau juga lalui di. Eton Halls, Wales dan Royal Military Academy, Sandhurst, England uh, sebelum beliau menceburi ataupun uh, banyak menulis tentang hal-hal keilmuan beliau telah pun melalui institusi-institusi uh, uh, ketenteraan ini uh, dari sudut kreativiti, uh, dari sudut uh, uh, apa, kesenian itu kita dapat lihat uh, ketajaman beliau dalam Uh, peranan beliau membina istek itu sendiri dan istek yang amat indah itu kalau kita lihat uh, bangunannya, binaannya itu merupakan uh, hasil dari pemikiran beliau sendiri uh, bukan dari mana-mana arkitek ataupun kontraktor yang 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 uh, membantu tetapi semua perkara itu merupakan hasil pemikiran beliau sendiri dan beliau uh, telah uh, apa, mengikuti pembinaan ISTEK itu uh, setiap masa, setiap hari dan uh, beliaulah yang menyelaras urusan-urusan uh, pembinaan yang dilakukan oleh uh, uh, pembina ataupun kontraktor yang, yang dilakukan. Jadi, jadi itu sendiri sudah menggambarkan betapa kreatifnya beliau uh, hari ini ramai yang uh, mendakwa mereka inovatif dan kreatif tetapi kita lihat tidak, tidak ada perkara yang benar-benar dihasilkan dalam bentuk kreativiti tetapi macam Prof. Al-Atas memang bangunan istag lama dan baru itu merupakan hasil dari pemikiran beliau begitu juga kalau kita lihat dalam kaligrafi, dalam karya-karya penulisan itu sentiasa akan ada nanti simbol-simbol kaligrafi bahasa Arab yang cukup cantik Uh, sama ada dalam bentuk-bentuknya dan bentuk pokok dalam bentuk uh, apa haiwan dan lain-lain lagi tetapi berasaskan kepada tulisan-tulisan uh, ataupun frasa-frasa uh, uh, yang diambil daripada al-Quran, daripada hadis dan juga daripada kata-kata uh, indah dalam bahasa Arab. Uh, kalau kita nak lebih mengenali uh, Prof Alatas sudah pasti kita harus uh, mendekati karya-karya beliau dan karya-karya penting Prof Latas ini uh, antara lain ialah yang seperti saya sebut tadi Islam and Secularism. Uh, ini merupakan satu karya penting kerana uh, dalam karya inilah beliau menghuraikan apa yang dimaksudkan dengan secularism, sekularisme dan perbezaannya dengan Islam dan bagaimana uh, uh, peradaban barat dan agama Kristian itu uh, pasrah dipengaruhi oleh banyak idea-idea sekular yang akhirnya menyebabkan uh, ia berubah dan uh, uh, terpaksa tunduk kepada pengaruh sekularisme. Sedangkan Islam itu merupakan agama tanzilan, agama yang berasaskan wahyu dan uh, pandangan alam yang dipancarkan oleh Islam itu merupakan pandangan alam yang cukup uh, jelas dan mantap dan tetap tidak berubah walaupun uh, cabaran dari sekularisme itu cukup kuat sebagaimana yang dihadapi oleh agama-agama lain juga. Uh, beliau juga menulis prolegomena to the metaphysics of Islam, uh, merupakan karya sangat paling besar yang beliau tulis, uh, yang di dalamnya menghimpunkan banyak tajuk-tajuk uh, penting, uh, termasuklah berkaitan dengan uh, metafizik dan uh, uh, falsafah agama dan lain-lain lagi. Ada penulisan berkaitan dengan sejarah dan persejarahan. Uh, seperti buku karya Islam dalam sejarah dan kebudayaan Melayu yang merah itu, dan juga Historical Fact and Fiction uh, itu juga uh, karya yang yang agak baru uh, dalam Historical Fact and Fiction itu beliau cuba menjawab kekeliruan yang dibawa oleh uh, oleh uh, pandangan teori uh, Darwin yang cuba menggambarkan bahawa manusia itu uh, datang dari Uh, apa, dari asal-usul yang, yang spesies yang lebih rendah dan beliau juga uh, uh, membuktikan uh, umur Nabi-Nabi itu dapat ditetap dan dikaji dan ditentukan dan ternyata uh, apa yang beliau buktikan dalam buku historical fact and fiction itu merupakan satu kewujahan yang amat kuat against pandangan-pandangan yang dilontarkan oleh peradaban barat mengenai konsep insan dan juga konsep uh, uh, fitrah insan itu. Dia juga ada menulis tentang uh, uh, dalam bahasa Melayu Risalah untuk kaum muslimin. Uh, itu juga merupakan karya awal a uh, 1974 yang beliau uh, asalnya merupakan imlak merupakan dictation beliau kepada Uh, sekretari beliau dan ditulis uh, dalam dititle oleh sekretari beliau tetapi manuskrip itu disimpan uh, sehinggalah ketika kami semua belajar di ISTEK uh, kami cuba untuk bertanya kepada beliau uh, uh, mengapa perisalah uh, itu tidak diterbitkan uh, dan jawapan beliau ialah uh, beliau takut, bimbang apa yang beliau tulis itu tidak difahami oleh masyarakat pada hari ini. kerana uh, pada hari ini itu maksudnya tahun 74 itulah. Uh, uh, sebab itu sehingga tahun uh, uh, 2000 lebih itu barulah akhirnya beliau bersetuju untuk uh, karya risalah untuk kaum muslim itu diterbitkan. dan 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 dan, dan di situlah uh, banyak pemikiran-pemikiran terutama yang berkaitan dengan barat, berkaitan dengan uh, sekularisme dan lain-lain itu di, di dihuraikan uh, ada juga uh, syair beliau, rangkaian rumah ayat yang merupakan tulisan awal yang juga uh, cerminan kepada kehebatan sastra dan juga seni bahasa yang ada pada profesor atas itu juga diterbit semula, merupakan karya paling awal, tetapi diterbitkan semula. Baik, uh, sedikit uh, kita menghuraikan tentang kaitan pemikiran Al-Atas dengan uh, kolonialisme yang merupakan tema kita pada hari ini. Seperti yang saya sebut tadi, uh, uh, kolonialisme yang paling bentuk yang paling bahaya ialah uh, penjajahan dalam bentuk pemikiran dan pandangan alam. Dan bagi Prof. Al-Atas, uh, uh, cabaran uh, Penjajahan yang datang dari uh, Barat itu yang paling uh, mengelirukan terutama sekali terhadap umat Islam adalah yang berkaitan dengan ilmu. Yang berkaitan dengan falsafah ilmu atau epistemologi. Kenapa? Kerana, Kerana disitulah uh, bermulanya uh, kekeliruan yang dibawa yang akhirnya membawa kepada uh, uh, kerosakan dari sudut idea, pemikiran dan juga pandangan alam Uh, termasuklah pandangan alam Islam apabila teori-teori yang dibawa dalam konteks falsafah ilmu barat itu juga masuk dalam tradisi pendidikan dan tradisi ilmu uh, Islam termasuklah di peringkat pengajian tinggi dan apabila Profesor Atas uh, membina ISTAC itu Institut uh, Antarabangsa Pemirsa dan Teman Islam itu antara tujuan dan matlamat utamanya ialah untuk Uh, memberi counter uh, uh, counter naratif terhadap uh, falsafah dan juga pandangan alam yang dibawa oleh barat berkaitan dengan pelbagai disiplin ilmu yang ada uh, dan mempengaruhi peradaban dan tamadun Islam. Uh, bagi Prof Alatas uh, disebabkan kekeliruan ilmu dan kesilapan dalam ilmu dia panggil uh, confusion and error in knowledge maka itu nanti akan membawa kepada apa yang dipanggil sebagai the loss of adab, kehilangan adab. Dan daripada kehilangan adab inilah dalam pelbagai bidang itulah nantinya yang akan memunculkan apa yang dipanggil sebagai the false leaders, pemimpin-pemimpin palsu. Dan akhirnya dia menjadi satu lingkaran yang tidak berkesudahan, vicious cycle yang berterusan dan akhirnya pemimpin-pemimpin yang palsu ini akan melahirkan balik kesilapan dan kekeliruan dalam ilmu dan kemudiannya menghasilkan kembali kehilangan adab dan dan akhirnya perkara itu menjadi satu satu perkara yang berterusan dan oleh kerana itu perlu satu uh, satu tindakan dari uh, dari dari masyarakat Islam untuk memutuskan rangkaian ataupun vicious cycle ini dan dan itu tidak lain melainkan melalui melalui pendidikan melalui pendidikan dan melalui penghuraian kembali kerangka pandangan Islam yang sebenar jadi mungkin uh, uh, Prof. Alatas tidak secara langsung uh, berhadapan dengan penjajah dari sudut uh, ketenteraan dan fizikal walaupun beliau ada latar belakang ketenteraan tapi Huraian dan hujahan beliau dalam dalam konteks keilmuan itu cukup signifikan dalam uh, menghalang uh, apa yang dibawa oleh penjajah melalui pemikiran, terutama sekali dalam konteks uh, kekeliruan yang dibawa uh, kepada masyarakat Islam di negara uh, Malaysia, Indonesia dan juga di seluruh negara Islam. Sebab itu kalau kita lihat dalam karya-karya beliau banyak dihuraikan tentang konsep adab konsep takdib yang takdib itu merupakan konsep bagaimana kita menyemai adab dalam dalam pendidikan dan takdib itulah yang yang sebenarnya merupakan konsep sebenar uh, pendidikan dalam Islam menurut prof Alatas. Uh, barat sendiri kata prof Alatas merupakan satu satu konsep yang harus kita takrif dengan betul. Kerana kita juga tidak mahu uh, dianggap sebagai menolak segala perkara uh, yang uh, datang dari barat kerana banyak juga benda-benda yang datang dari barat itu merupakan perkara yang positif. Sebab itu dan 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 barat itu tidak harus kita lihat uh, dari sudut geografinya. Tetapi kata Prof atas barat itu harus dilihat dari sudut pandangan alamnya. Kadang-kadang mungkin uh, uh, geografinya berada di timur tetapi pandangan alamnya itu barat. Pandangan uh, pandangan alam itu merupakan pandangan alam sekular barat. Ha, jadi dia tidak semestinya Barat itu berada di geografi Barat, tetapi merujuk kepada uh, satu bentuk kerangka dan pandangan alam dan kebudayaan yang tertentu. Apa dia ciri-ciri uh, kerangka pandangan alam dan kebudayaan itu? Uh, Prof. atas menguraikan lebih lanjut kata beliau kebudayaan Barat itu terdiri dari beberapa unsur, beberapa ramuan. Pertama uh, uh, kebudayaan Yunani dari sudut dasar falsafah dari sudut kenegaraan, dari sudut pendidikan, dari sudut ilmu pengetahuan dan kesenian. Kemudiannya ada juga unsur kebudayaan Romawi dari sudut dasar undang-undang, hukum dan ketatanegaraannya. Dan dari sudut keagamaannya pula uh, asas pada asasnya merupakan uh, unsur ataupun elemen yang datang dari keagamaan Yahudi dan Kristian. Uh, dari sudut uh, sistem kepercayaannya. Kemudian uh, dari sudut uh, apa, semangat uh, budaya dan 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 kebangsaan itu pula datang dari tradisi suku bangsa Jerman, Inggris, Perancis, Celtic, Nordic, Slavic dan negara-negara Skandinavian itu. Nah, ini merupakan uh, uh, semangat yang ada juga dalam apa yang dipanggil sebagai kebudayaan Barat. Sebab itu mereka amat berani dari sudut uh, mengetengahkan apa sahaja. Nilai-nilai yang yang dipegang uh, seperti mana yang kita lihat pada hari ini isu-isu human right misalnya dan lain-lain lagi uh, Barat itu mengambil semangat semangat yang ada dalam uh, kebudayaan kebudayaan lama mereka itu dan dari sudut uh, semangat sekularismanya diambil dari renaissance dan Enlightenment dua gerakan uh, modernisme yang yang amat kuat berlaku pada abad ke 16-17 yang membawa membawa uh, falsafah sekularisme uh, dan dijelmakan dalam ism-ism uh, yang lain seperti humanism, rationalism, empiricism, dualism dan lain-lain. Uh, lebih lanjut, uh, uh, intipati kepada kebudayaan barat itu kata prof atas ialah sekularisme. Uh, kebudayaan barat moden itu dan itulah yang sebenarnya menjadi ancaman, menjadi tentangan, menjadi threat kepada pandangan alam Islam pada hari ini dan sebab itu kita harus kita harus tegas dalam uh, menentang dan melawan sekularisme walaupun ada sebahagian ilmuan-ilmuan uh, Islam juga terpengaruh dalam erti kata mereka mahu uh, uh, menyebatikan pandangan ataupun falsafah sekularisme itu ke dalam uh, falsafah dan pemikiran Islam uh, termasuk di Indonesia juga uh, tetapi ternyata uh, apa Bangkangan ataupun uh, respon ke atas mereka itu juga cukup kuat dari ulama-ulama dan juga ilmuan-ilmuan Islam. Uh, semangat sekularisme itu kata Prof. Atas ada tiga. Uh, pertama sekali ialah apa yang dipanggil sebagai en disenchantment of nature. Saya tersilap itu bukan knowledge, ya. Dis disenchantment of nature. Uh, maksudnya uh, menyahkan ataupun menolak segala bentuk ketakjuban dan juga uh, apa keajaiban yang ada pada nature kepada alam alam sekeliling dan dan pasti ini merupakan semangat yang dibawa oleh sekularisme resma against uh, animisme dan juga falsafah uh, ataupun tradisi kepercayaan Yunani dahulu yang percaya kepada the gods of uh, the nature kan Berbagai jenis Tuhan yang ada pada alam ini, maka sekularisme dengan tegas menolak apa sahaja bentuk apa, usaha untuk meletakkan unsur-unsur keagamaan, unsur keruhanian, unsur ketuhanan kepada nature. Yang kedua, unsur Sekularisasi itu kata Proletas ialah desekralisasi of politics. Dan mereka juga mahu seperti tadi menolak, menyahkan atau membuang segala perkara-perkara yang secret dari dari politics. Ini juga merupakan uh, respon mereka terhadap uh, tradisi keagamaan uh, Christian ataupun Church di Barat. Kerana di zaman pertengahan itu. Church itu amat kuat mempengaruhi uh, masyarakat termasuklah dalam sistem politik sehingga mereka di, diangkat sebagai agama uh, rasmi Roman Empire dan mereka sendiri, uh, church itu sendiri mempengaruhi uh, kebanyakan uh, struktur organisasi uh, politik yang ada pada zaman itu dan oleh kerana itu uh, uh, sekularisme datang untuk menolak Uh, dominasi agama terhadap politik dan akhirnya memisahkan uh, politics dengan dengan state ataupun dengan politics. Give to Caesar what is Caesar and give to God what is God kata kata mereka. Dan yang ketiganya uh, semangat sekularisme itu ialah deconsecration of values usaha untuk uh, menisbikan uh, kerangka nilai dan ini yang paling bahaya sebenarnya. kerana hari ini kita lihat apa yang dibawa oleh sekularisme ialah cuba untuk uh, uh, menafikan kemutlakan nilai. Uh, dalam etik, dalam akhlak misalnya mereka akan mengatakan bahawa uh, values change, anything change because because dia kata uh, tidak ada perkara yang kekal melainkan change. Nothing is permanent except change. Jadi oleh kerana itu uh, sebagaimana manusia itu berubah sebagaimana keadaan berubah maka nilai yang dipegang oleh manusia juga harus berubah. Kita tidak nafikan bahawa ada aspek-aspek yang boleh berubah, mutaghayyirat tetapi dalam Islam teras akidah, teras uh, akhlaq, teras uh, ilmu itu harus harus kekal kerana asas kita adalah asas Tanzilan Wahyu dan itu tidak harus berubah. Uh, jadi oleh kerana itu, uh, barat itu kata Prof Latas datang dengan dengan pelbagai uh, bentuk ataupun elemen-elemen di bawah umbrella sekularisme. Antara lain uh, faham yang datang bersama sekularisme itu kata Prof Latas ialah humanisme. Faham yang mementingkan dasar keistimewaan manusia dan keduniaan semata-mata dan penekanan berlebihan kepada kepada kebendaan, mengenepikan ketuhanan menuhankan manusia dan memanusiakan Tuhan. Dan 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 penjemaan dalam politik itu kata Prof atas adalah dua bentuk uh, uh, sistem pentadbiran yang paling masyhur dalam zaman moden itu iaitu kapitalisme dan sosialisme. Dalam konteks ilmu yang bahayanya uh, peradaban sekular barat ini kata Prof atas ialah mereka membawa metod keraguan uh, doubt dalam prinsip ilmu bermula dari zaman moden itu tokoh-tokoh uh, seperti Rene Descartes misalnya uh, membawa idea methodic doubt uh, I think therefore I am maksudnya kalau kalau kita benar-benar mahu sampai kepada knowledge we have to begin with doubt and to doubt is to doubt everything uh, including God including even yourself jadi, kata Descartes, kita harus bermula dengan apa yang paling pasti. Apa yang kita paling pasti wujud? Nah, itu yang da akhirnya datang, I think, therefore I am. Yang pastinya kita tidak akan meragui yang kita sedang ragu. Kan? Kita tidak akan meragui yang kita sedang ragu. Jadi, first we start with the existence of our thinking. Nah, kemudian barulah bergerak kepada yang lain-lain. Ada yang mengatakan bahawa dekad ini terpengaruh dengan Al-Ghazali, Imam Al-Ghazali ketika Imam Al-Ghazali menulis Al-Munqis min Ad-Dalal. Dan mana ada yang mengatakan bahawa dekad itu dia dalam ketika dia sudah meninggal dunia, mereka berjumpa karya Al-Munqis min Ad-Dalal dalam perpustakaan pribadi dekad. Tetapi kita mengatakan bahawa ada beza yang besar antara dekad dengan Al-Ghazali kerana Imam Al-Ghazali ketika Beliau melalui satu fasa kehidupannya yang juga meragui uh, apa, ilmu yang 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 boleh membawa keberkebenaran. Imam Al-Ghazali tidak meragui Tuhan. Imam Al-Ghazali tidak meragui bahawa di sana ada kebenaran. Cuma Imam Al-Ghazali mahu mencari apakah channel of knowledge yang benar-benar boleh membawa kepada keyakinan yang begitu kokoh dan mendalam terhadap kebenaran dan nah, itu Imam Ghazali akhirnya meninggalkan jawatannya dan akhirnya kembali selepas 11 tahun dan dan mengungkapkan uh, epistemologi berkaitan dengan muka syafah dan lain-lain. Ah jadi jadi uh, di barat itu uh, aspek keraguan itu sudah menjadi seperti uh, prinsip yang harus dipegang dalam dalam kita menjalani uh, kehidupan ilmu kita sehingga Akhirnya membawa kepada budaya keraguan budaya sofistaiyah, sofis, sofism dan lain-lain lagi. Uh, Barat juga membawa idea dualism yang yang menduakan segala-gala hakikat. Jadi di, nanti dibezakan antara uh, mind and matter, body and spirit, uh, God and man uh, dan segalanya dilihat dari sudut sudut dualisme dan dan itu sendiri. Uh, amat berlawanan dengan prinsip tauhid yang dibawa oleh Islam bahawa segala-galanya harus disatukan dalam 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 pendekatan dalam prinsip kerana asas Islam itu adalah asas tauhid Tuhan yang esa dan Tuhan sebagai sumber segala-galanya sumber ilmu dah, dah pasti di sana ada kesatuan dalam pelbagai aspek. Uh, satu lagi unsur besar kata Prof Atas ialah unsur tragedi uh, yang ini juga unsur pengalaman kesengsaraan hidup sebagai satu kepercayaan. Ini merupakan hasil apabila barat sekular itu menolak agama, menolak wahyu, menolak ketuhanan, maka apa yang tinggal adalah satu uh, rangka kepercayaan terhadap kehidupan dunia ini semata-mata dan akhirnya mereka merasa begitu takut untuk Uh, menghadapi apa yang akan berlaku selepas selepas mereka mati kerana kerana tidak ada kepastian dan sebab itu mereka gambarkan kehidupan itu dalam pelbagai bentuk uh, tragedi sama ada dalam dalam kehidupan dalam drama dalam movie dan lain-lain lagi dan dah pasti kata Prof Atas sekularisasi dan sekularisme ini amat bahaya terutama sekali terhadap agama sebab itu karya beliau Islam and Secularism itu Selepas membicarakan tentang uh, Sekularism Dan apakah intipati sekularism Prof. atas menghuraikan apakah arti agama Dalam sudut pandangan Islam uh, Itu juga uh, karya penting yang Saya kira harus kita Baca dan uh, Mendalaminya agar Kita dapat memahami Perkara-perkara uh, penting Berkaitan agama dan perbezaannya dengan uh, Sekularisme dan juga Faham-faham uh, yang Menjadi cabaran kepada agama Islam uh, uh, sedikit lagi eh. uh, oleh kerana kita berhadapan dengan masalah yang dihadapi tadi khususnya datang daripada Barat maka Perhubungan Atas uh, uh, memberikan satu uh, apa, kesimpulan bahawasanya disebabkan oleh cabaran yang datang dari Barat itu macam saya sebut awal tadi, berlakulah apa yang dipanggil kekeliruan dan kesilapan dalam ilmu yang membawa kepada kehilangan adab. Dan adab ini dah pasti kata menurut Prof. al bukan adab yang difahami dalam bentuknya sempit pada hari ini. Hari ini bila bercakap tentang adab, kita hanya bercakap tentang adab dalam konteks tingkah laku misalnya dengan ibu, bapa, dengan guru. Itu memang merupakan buah-buah atau bunga-bunga kepada adab tetapi apakah akar apakah kerangka besar apakah uh, prinsip utama adab itu uh, adab itu kata prof alatas ialah uh, uh, pengakuan uh, pengiktirafan dan pengakuan kedudukan segala sesuatu di tempatnya yang betul dalam satu sistem pandangan alam yang tepat nah itu maksud adab maksudnya kalau kita mengatakan kita beradab dengan Tuhan, pertama, harus ada pengiktirafan. Harus ada ilmu tentang siapa Tuhan, di mana Tuhan, di mana dalam erti kata, uh, kedudukan Tuhan dalam pemikiran kita, dalam kepercayaan kita. Dan pengakuan. Pengiktirafan dan pengakuan. Pengakuan itu maknanya harus bertindak selepas kita mengiktiraf, kita harus bertindak kalau Tuhan itu adalah Allah yang maha berkuasa Tuhan yang menjadikan kita maka tindakan kita adalah kita harus tunduk sebagai hamba ha, jadi adab itu ada konsep ilmunya ada aspek ilmunya dan ada aspek amalnya dan ia, ia boleh dikaitkan dengan segala perkara adab ini ha, sebab itu kita boleh bercakap tentang adab kepada alam misalnya pertama, mengetahui kedudukan alam itu apa macam sekularisme tadi dia mahu disenchant the nature dia, dia nak buang segala-gala yang spiritual dalam dalam alam sedangkan dalam Islam itu alam itu merupakan sebahagian dari makhluk Tuhan yang juga tunduk yang juga bertasbih cuma kita yang tidak mendengar tasbihnya kata al-Quran maka alam itu bukan sebarang benda yang harus kita kontrol dan rosakkan mengikut hawa nafsu kita nah itu Manifestasi atau cerminan adab terhadap alam, adab kepada bunyi bunyian bagaimana adab perbunyi bunyian itu bunyi itu disusun dengan baik supaya menjadi satu melodi yang indah satu lagu ataupun muzik yang dapat menyedapkan telinga itu adab kepada bunyi bunyian. Jadi ternyata konsep adab itu merupakan konsep yang luas yang dapat di yang dapat di uh, uh, praktikan di aplikasi ke dalam setiap uh, inci kehidupan kita. Dan inilah yang hilang disebabkan oleh kekeliruan dan kesilapan dalam ilmu. Dan dan kehilangan adab ini berlaku dalam segala bidang dalam politics, dalam ekonomi, dalam pendidikan dan dan itulah yang akhirnya melahirkan pemimpin yang tidak benar dalam bidang-bidang itu dan merosakkan dan meneruskan uh, yang kita sebut sebagai vicious cycle itu apa lingkaran syaitan dipanggil dalam bahasa Melayu. Maka jalan keluarnya kata Prof Atas ialah kita harus mengukuhkan pandangan alam Islam. Sebab itu karya beliau juga banyak bercakap tentang Islamic worldview atau the worldview of Islam. Dan itu juga harus difaham dengan betul kata Prof Atas kerana uh, hatta uh, dalam bahasa Arab moden kadangkala worldview itu ditarik, di, di, diterjemahkan sebagai nazrah al-Islam lil kaun yang Menurut Prof Alatas masih keliru kerana nazrah itu uh, amat fizikal uh, uh, sifatnya dan kaun itu juga merupakan merujuk kepada alam yang yang berbentuk alam fizikal saja sebab itu Prof Alatas uh, membawakan satu uh, frasa ataupun satu istilah bagi menggantikan perkataan worldview itu dengan istilah bahasa Arabnya ru'yatul Islam lil wujud yang merujuk kepada pandangan zahir dan batin terhadap hakikat kewujudan dan kebenaran yang diperlihatkan pada nazar serta renungan akal peri kewujudan semesta dunia akhirat. Uh, maksudnya apa? Maksudnya uh, pandangan alam Islam itu harus harus inklusif sifatnya. Harus melihat dunia dan akhirat itu bersekali. Harus melihat uh, rohani dan jasmani itu secara bersatu. Harus melihat uh, uh, Aspek epistemologi atau aspek aspek ilmu yang akli nakli yang yang empirical kesisian uh, itu semua harus dilihat dalam satu kesatuan bukan dipisah atau di, dilihat secara dualisme sebagaimana uh, sekular barat tadi melihat. Jadi jadi pandangan alam Islam ini adalah usaha untuk kita mengembalikan kefahaman masyarakat Islam yang betul terhadap uh, unsur unsur penting uh, dalam uh, sistem kepercayaan dan juga sistem ilmu Islam. Dan kita harus harus bercakap tentang soal itu kerana hari ini uh, banyak kata profesor atas unsur-unsur utama pandangan alam Islam ini dah dikelirukan. Konsep Tuhan misalnya, konsep wahyu dan kenabian. Ah uh, kadang-kadang wahyu itu di, di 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 dipandang secara mudah saja. Anything can be revealed uh, to anybody. Uh, sedangkan dalam Islam istilah-istilah itu merupakan istilah Qurani istilah yang digunakan oleh Al-Quran dan ada maknanya yang sudah baku, yang sudah tetap dan tidak mudah untuk kita ubah-ubah konsep Nabi, konsep agama, konsep ilmu, konsep pendidikan, konsep insan. Ha, jadi perkara-perkara ini walaupun dulunya kata Prof. Atas uh, tidak dikelirukan, kita agak mudah faham tetapi selepas datangnya ide-ide sekular risma ini, perkara ini telah di diubah, telah dirubah dan akhirnya memberikan kekeliruan bawa kekeliruan dan harus dikuraikan semula. Sebab itu uh, wacana pandangan alam ini kata Prof Alatas merupakan wacana penting yang harus ditekankan dalam uh, pendidikan Islam. Uh, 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 juga usaha untuk mengekuhkan ilmu dan adab uh, dan dan ilmu dan adab itu juga Prof Al Atas tarifkan supaya tidak Uh, sekali lagi dikelirukan oleh pandangan atau worldview yang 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 silap. Uh, ilmu itu ditakrifkan sebagai ketibaan makna sesuatu dalam diri seseorang dan ketibaan diri seseorang kepada makna sesuatu. Uh, saya ingat itu juga satu satu takrifan yang yang uh, penting kerana apa? Kerana hari ini kita berhadapan dengan satu suasana di mana pelbagai maklumat sampai kepada manusia dan semuanya itu kadang-kala tak dapat disaring dengan baik dan akhirnya kita tenggelam dalam pelbagai bentuk maklumat tetapi kita kehilangan apa yang dipanggil makna ataupun ilmu. Ada satu kata-kata dari tokoh uh, barat yang terkenal dia kata we are drowning with information Yet we are starving with wisdom. Kita terlalu banyak uh, maklumat dari pelbagai channel, tetapi uh, ilmu itu tidak sampai kepada kepada manusia kerana ilmu itu adalah kata perwata ketibaan makna dan makna itu mesti sesuatu yang bersifat sistematik. Dia mesti ada hubungan dengan dengan yang lain dalam kita punya pandangan alam. Tetapi kalau maklumat yang kita dapat tidak uh, serasi tidak uh, harmoni tidak properly synergize with our uh, framework of uh, worldview maka disitulah bermulanya kekeliruan dan akhirnya uh, maklumat yang banyak itu tidak akan membawa kepada ilmu kepada manusia dan dalam Islam juga kita yakin sumber segala ilmu itu adalah Tuhan adalah Allah Ilmu itu tidak bersifat mechanical kata Prof atas dia bukan dat tidak datang secara otomatik, dia harus di diusahakan tetapi dia adalah a gift from god ilmu atau faham itu adalah sesuatu yang di, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kita mengusahakannya tetapi pemberiannya dari Allah sebab itu doa kita Allahumma zidna ilma warzuqna fahma ilmu itu kefahaman itu adalah satu yang direzekikan oleh Tuhan dan dia mungkin diberi dan mungkin tidak diberi. Sebab itu kadang-kadang belajarnya lama tetapi dari segi kefahamannya kurang. Mungkin usaha untuk sampai kepada makna dengan mujahadah dan juga adab terhadap ilmu itu tidak dan adab terhadap Tuhan sebagai pemberi ilmu itu tidak cukup. Dan adab seperti yang kita sebut tadi merupakan pengenalan dan pengakuan kedudukan segala sesuatu pada tempatnya yang betul dalam satu sistem pandangan alam. Uh, jadi uh, uh, itulah yang harus ditanam pada hari ini, yang itulah yang telah hilang pada hari ini dalam kalangan pelbagai uh, kelompok dalam masyarakat kita dan bunga-bunga dan buah-buah uh, akhirnya uh, yang kita lihatlah hari ini anak-anak muda ataupun mereka-mereka uh, yang terlibat dengan jenayah misalnya itu itu merupakan uh, cerminan kehilangan adab di di tahapnya yang paling ekstrim nah, Tapi dia bermula dalam pemikiran. Dia bermula dengan kekeliruan uh, tempat letak sesuatu dalam pada pada duduknya yang tempat duduknya yang betul. Uh, jadi orang yang biadab itu dia bermula dengan kezaliman dalam dirinya kata Prof Alatas. Kerana tidak meletakkan sesuatu pada tempatnya yang betul. Akhir sekali uh, uh, apa yang Prof Alatas cuba uh, terjemahkan dari sudut falsafah pendidikan, falsafah ilmu yang beliau gagaskan itu adalah dengan membina yang kita sebut awal tadi Institut Antarabangsa Pemikiran dan Tamadun Islam, ISTAD. Nah, ha, ditubuhkan pada tahun 1989 dengan matlamat menggali semula khazanah tradisi Islam dalam bidang pemikiran dan tamadun dan cuba untuk memberi jawapan kepada isu-isu pemikiran terutama dalam menghadapi cabaran pemikiran dari barat dan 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 tokoh yang banyak membantu Prof Latas dan juga merupakan guru kami juga adalah Profesor Wan Muhammad Nur Wan Daud yang saya kira banyak juga memberikan syarahan banyak menulis dan banyak juga menziarahi Indonesia memberikan syarahan-syarahan di sana berkaitan dengan khususnya kerangka pemikiran Profesor Said Naqib al dan dan istak ini juga Menekankan tradisi budaya ilmu dan hikmah serta falsafah uh, the unity of knowledge dari itu uh, sebab itu di istek di saya saya belajar di sana master dan PhD saya di sana uh, dia tidak ada pemisahan uh, yang tegar antara satu disiplin ataupun satu bidang ilmu dengan satu bidang ilmu yang lain walaupun ada pembahagian umumnya Islamic thought Islamic civilization and Islamic science tetapi dari sudut uh, cara belajar itu kita agak uh, fleksibel dari sudut memanfaatkan juga kalau kita dalam bidang Islamic Thought kita juga harus mendalami apa yang ada dalam Islamic Civilization atau Islamic Science agar ilmu itu bersifat uh, ekstensif dan intensif dia meluas dan juga mendalam. Mendalam itu kita, maksudnya kita harus ada kita punya specialization. Uh, tetapi di masa yang sama kita harus juga inklusif dari sudut mempelajari paling kurang secara makro ilmu-ilmu yang lain, bidang-bidang yang lain supaya uh, sudut pandang ilmu kita itu luas, spektrum uh, cara melihat sesuatu itu uh, menjadi luas. Dan juga berasaskan pada falsafah kesepaduan ilmu antara fardu ain dan fardu kifayah. Dan cerminan adab dan takdib-takdib dalam pendidikan Islam seperti yang saya sebut. Uh, jadi untuk rujukan lanjut kalau nak terus membaca tentang uh, Prof Alatas dan juga karya-karya uh, beliau uh, dalam bahasa Melayunya saya cadangkan Islam faham agama dan asas akhlak dan risalah untuk kaum muslimin. Uh, dalam bahasa Inggerisnya uh, Islam and secularism dan dah pun diterjemah dalam bahasa Melayu juga oleh uh, Dr Khalif Muammar Islam dan sekularisma dan dan huraian syarah kepada pemikiran Perang al banyak dibuat oleh Profesor uh, Wan Muhammad Nur Wan Daud tak mahu ada kesilapan di situ Wan Muhammad Nur Wan Daud uh, dalam penulisan beliau yang bertajuk Falsafah dan Amalan Pendidikan Islam Syed Muhammad Nafim Al-Atas Satu Huraian Konsep Islamisasi dan juga Buku Budaya Ilmu Makna dan Manifestasi dalam Sejarah uh, dan Masa Kini Nah, jadi ini beberapa uh, apa beberapa tajuk yang mungkin boleh dibaca uh, sebagai susulan kepada uh, uh, apa uh, kita punya pengenalan terhadap uh, pemikiran Profesor Naqib al Alatas. Saya ingat saya berhenti di situ sebagai syarahan. Uh, kalau ada perbincangan lebih baik dan kalau ada pandangan-pandangan juga saya raikan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.